Assalamualaikum semua dan selamat menonton Red One Live Stage. Saya Safwan Nazmi dan hari ini saya ditemani dengan seorang Dewi yang cukup jelita. Wow. Kita ada Zira Azizi. Hai, saya Zira Azizi. Kami sedang bersiaran secara langsung dari Seri Kembangan sempena Final Dewi Remaja 2019. Yes. Zira, so hi Zira, how are you? I'm good, how about you? Liter. Wow. Assalamualaikum semua dan selamat menonton Red One Live Stage. Saya Safwan Nazmi dan hari ini saya ditemani dengan seorang Dewi yang cukup jelita. Wow. Kita ada Zira Azizi. Hai, saya Zira Azizi. Kami sedang bersiaran secara langsung dari Seri Kembangan sempena Final Dewi Remaja 2019. Yes, Zira. So, hi Zira, how are you? I'm good, how about you? I'm good too. Wow. So, Zira, okay. Dengan cerita Dewi tahun lepas, you orang cakap tersendiri awal. Tapi, you paling menonjol sekarang. You pun kalau nak puji, tapi tak payahlah nak mengata dulu. Okey, dah. Okey, siapa you sebut nama I? Hah? Sebut nama I. Zira. Like silly? Zira. Macam lain je bunyi. Macam mana orang pelat R boleh jadi host ni? I macam tak puas hati lah. Okey, fine. Okey, apa-apa pun. Acara red carpet kita pada malam ni ditaja oleh Red One dengan rangkaian terluas 4G LTE di Malaysia. Wow, 4G LTE ya, Red One? Ya, betul. Yang best dia kalau orang pakai Red One ni, kalau I duduk macam I duduk Kedah, dekat Kedah pun line 4G, babe. Ya, dekat mana-mana pun. Duduk dekat Felda ke Ceruk mana pun, jangan risau. Line 4G LTE. Yes, apa yang paling best di Red One ni, sebenarnya plan dia sebenarnya RM8 sebulan. RM8 sebulan? Yes. Wow, budak sekolah dapat duit. Duit poket pun boleh beli. Of course. Wow. So macam mana? You dah tukar ke Red One belum? Dah lama dah. Pakai daripada I zaman I Dewi Remaja lagi tahun lepas. Tak, tapi kenapa? Kau tadi tak dapat. You call I ke? I call you yang tak dapat ni. Ha. Jadi apa lagi guys? Mari ramai-ramai kita tukar ke Red One guys. Yeah, so pada malam ni Safwan, kita ada ramai selebriti di kalangan hero remaja dan dewi remaja. Yes, kat sini kita dapat tengok ramai alumni-alumni bekas-bekas dewi yang cukup-cukup mantap. Mm-hmm. And then kita ada finalist-finalist dewi sampai top 20 ya malam ni kita ada. Yeah, semua ada. So sebelum kita nak secara live di Astro Ria dan Ria HD. Pada pukul 9 malam nanti. Ya, yeah, betul. Yep. Jadi so, kita akan temui dewi remaja kita, top 5. Ya, dekat red carpet ni dulu. Yep. Bukan top 5 saja. Semua selebriti kita akan temui diorang di sini terlebih dahulu. Yes. Jadi kita nak menjemput top 5 kita Dewi Remaja 2019. Dipersilakan. Ya. Wow. Nampak tak, guys? Diorang punya personality. Orang cakap ni bukan orang ke-19, babe. Ini orang memang power punya, babe. Bukan biasa-biasa. Bukan biasa-biasa, babe. Hi, girls. How are you? Hi. Kalau kat sini Zira, siapa you punya favorite Zira? Okey, kalau macam I, semua cantik. Yes. Bagi I, semua pun sama. So, I nak wish gulak kepada Syaza, Amanda, Mira, Advena and Nina Rizal. And congrats korang sebab berjaya menempatkan diri dalam top 5 finalist Dewi Remaja 2019. Okey, so Zira nak tanya sikit. Apa perasaan korang bila terpilih menjadi top 5? So, okay. Nina boleh jawab ni. Alhamdulillah, sebenarnya Nina tak sangka Nina berjaya sampai ke top 5. InsyaAllah, I will do my best. And thank you so much everyone for the support and doa. Amin. Okay, kita nak dengar Syazabi. Syazabi ni sebenarnya dia memang seorang yang rancak, geng. Macam I buat host digital, dia paling menonjol. Macam ni dia. Paling aktif lah. Paling aktif. Wow. Tapi hari ni kita nampak dia macam eksklusif. Mungkin dia pemenang Dewi Remaja? Oh. Siapa tahu? Jadi, amin. Jadi macam mana Syazabi? Apa perasaan Syazabi? Syaza sangat-sangat nervous sebenarnya. But at the same time, I'm just so excited to see everyone here. Dan Syaza sangat-sangat bersyukur and very honoured to be able to share stage dengan keempat-empat dewi yang sebenarnya layak berada di sini juga bersama saya. Jadi, I am beyond grateful. Terima kasih. Nampak tak? Dia cakap tu nampak macam dah champion lah. Confidence. Okay, Adriana. Apa perasaan Adriana? Dia dah top 5 ni. Okay, perasaan Adriana. Adriana tak sabar nak tunggu malam final ni. Sebab kami semua dah bersedia untuk melihat malam final ni. Jadi nantikan apa yang kami buat di atas stage nanti. Kepada yang support, terima kasih banyak. Yes, okay.
untuk Amanda ni, dia ni orang cakap macam dia diam-diam tapi dia berisi. Orang cakap dia orang cakap bisa tu ada. Memang dia antara favourite I lah Amanda ni. Jadi Amanda, macam ni Amanda dah final ni. You expect tak you masuk final? And apa you punya feeling sekarang ni? Syukur sebab duduk kat sini, berada di sini, berada dengan keempat-empat Dewi. Semua macam-macam saya cakap tadi, seriously, this is beyond my expectation. Tapi, as I can say that I will do my best and I'll be the best version of myself. Yeah. I wish you all the best too. So, untuk Dewi yang terakhir ni, I memang mau cakap minat kat dia. Sebab, semua minat. Sebab dia merupakan hijabis pertama yang masuk final. Wow, bagi saya satu pencapaian yang terbaik. You dah pecah rekod dah Mira actually. Thank you. So Mira, apa perasaan you sebagai orang cakap Dewi pertama yang Dewi hijab pertama yang masuk final? Apa perasaan you? Pertama sekali alhamdulillah sebab kita macam mencipta satu sejarah baru untuk para hijabis untuk menepa nama di dalam industri seni. Jadi tapi sebenarnya masih tak cukup selesa sebab masih ada banyak lagi yang perlu dibelajar sebab kita masih baru kan. Jadi jangan terlalu selesa dan malam final ini insyaAllah selepas pelbagai preparation yang kita dah buat, kita kena all out. Yeah. Okay, Zira, Zira you nak tahu tak? Dia Mira ni punya orang cakap dia punya cita-cita lah dia nak jadi host. Siapa? Ni Mira. Oh, ya ke? Dia memang pandai bercakap. So, lepas ni, tahun depan, I dengan dia lah. Bukannya you lah. Oh, you nak allow I lah. Okay, fine. Sampai hati kan? Okay, girls. Apa pun buat yang terbaik. Bagi all out on stage, okay? Good luck and all the best. All the best, girls. Alright. Thank you. Okay, saya tahu okay. Relax, relax. Okay, Nina. Nampak, dia orang punya pakaian tu very striking. Itulah, yeah. Tak sama macam kita tahun lepas lah. You tahun lepas? Tadi you buat-buat macam you tahu, sekarang you tanya I. Apa ni? Okay, jadi sekarang ni kita nak jemput orang cakap finalis juga untuk yeah, Dewi Remaja. Ya, 7 finalis yang pernah sertai top 20 Dewi Remaja. So, dipersilakan. I memang suka tau diorang-diorang ni sebab diorang ni setiap Dewi ni ada personality yang memang orang cakap. Dia berbeza tapi menarik. Betul. Yep. So there you go. Wow. Kita ada Azma, kita ada Dia, kita ada Saidah. Hi girls. Myra. Cantik je korang malam ni kan? Aduh jealous pula kita. Ay, ada lagi tiga orang sebenarnya. Ada lagi tiga Dewi kan? Mana dia orang? Okay. Kita start dengan Myra lah. Myra ni yang best dia. Zira. Dia ni cheerleader punya orang cakap. Coach. Coach. Wow. Yep. Okay. So boleh ajak saya cheer lepas ni Jadi Mayra, saya nak tanya soalan klise lah Mayra. Mayra rasa siapa yang bakal dinobatkan sebagai Dewi Remaja? Klise. Adriana. Wow. Wow. Kita tak... Malam ni siapa boleh tenang, dia menang eh. Wow. Okay. Okay, next. Saidah. Kat sini kita nampak tengok baju dia bling-bling eh. Itulah. Dia yang paling macam... Ui, nampak. Wow. Macam dia champion sekarang eh? Actually, Zira, Saidah ni macam you juga. Tak, sebenarnya kita orang satu company. Oh. Ah, gitu. Yeah. Okay, teruskan Saidah. Jadi Saidah, Saidah rasa siapa yang bakal dinobatkan sebagai Dewi? Okey, pada pendapat saya, semua berpotensi untuk menjadi juara. Tapi bagi saya, I'm rooting for Shazabe sebab dia mempunyai personality yang sangat kuat dan dia mempunyai confidence yang tinggi dan saya rasa dia boleh menjadi Dewi Remaja pada tahun ini. Yeah. Okey, kita bersama dengan Dian. Dian ni actually orang cakap kalau Dewi Remaja ni, dia memang orang cakap pelawak lah. Betul tak? Pelawak, dia memang pelawak. Dia memang kalau dia cakap dia semua gelap. Kan? Ha? Dia salah untuk kalau dia masuk majalah, dia dah final lah. Jadi Dian, apa you punya kata-kata untuk you punya fans final ni? Friends ke fans? Friends. Okay. Kepada top 5 finalists, my dear Dewi friends, good luck to all of you. I know you guys can do it and just be yourself and do the best. Jadi Dian, come on Dian, you rasa siapa menang Dian? Tak nak sebut member eh, nak betul-betul rasa eh. Kalau ikhlas dari hati, it would definitely be Shazabe.
Shahzah Bey. Wow, yeah, so ramai vote untuk Shahzah Bey, eh? Oh, yeah. Ramai untuk Shahzah Bey. Because dia adalah lain daripada lain. Yeah. So dia yang paling menonjol lah setakat yeah. ni. Okay, I see. Okay. Sekarang kita bersama dengan Azra. Yeah. Azra ni orang cakap dia macam kakak-kakak dalam Dewi, eh. Ha. Oh, kakak-kakak? Kakak-kakak. Oh. Tapi dia paling muda. Paling muda. Okay, Azra. Okay. Apa you punya expectation untuk final malam ni? Yep. Finals ni? Sampai yeah. juara? Ya, yeah. yeah, betul. Same goes to me. I have a quite strong feeling Shahzah Bey. Sebab personally lah, how we know her personally, memang dia bagus, dia ada strong personality and I think dia, she could be the winner. She could be. InsyaAllah. InsyaAllah, mari sama-sama kita doakan agar kita punya top 5 ni dapat buat yang terbaik. Jadi terima kasih kepada finalis kita. Terima kasih korang. Enjoy the show, yeah. okay? Thank you. Okay, Zira, jadi kita nak bersama dengan tiga Dewi yang lain. Okay. Ada tiga Dewi finalis yang lain. Kita masih ada Ash. Sekejap, mari kita nantikan. Okay, jadi tanpa membuang masa, kita nak jemput Yes. Ya. Yeah. Ya, itu Yura. Okay, sini Ash. Okay, kita ada Ash, Nina Amin and Shailina. Hai korang. Yang best dia Ziva. Yeah. Nina Amin ni, dia dah dapat job pas sekarang. Seriously? Yeah, dia dah buat music video dah pun. Wow, bestnya. Jealous I. Kecemas. Kan? So macam mana you punya perasaan bila dah dapat job ni? Excited tak? Excited. Dia ya, betul macam orang cakap, tak semestinya kita dekat sini kita tak berjaya, dekat luar kita tak boleh berjaya. Dia boleh cakap Korea tau. Boleh cakap apa? Cakap Korea. Oh, K-pop so, eh? K-pop. So tak. So Nina, K-pop. So Nina Amin cakap sikit Korea. Nina masih siapa yang bakal bergelar Dewi pada malam ni? Nanen. Nanen Shahzah Bey Chua. Okey, jap. Maksud dia Shahzah Bey nombor 5. Bukan? Okey, jap. Sebab dia cakap K-pop kan? Okay. So, kita tak tahu betul ke tak. Entah-entah dia tipu. Entah-entah dia tipu kau buat je cakap K-pop. So, for okay. you Shahzah Bey lah. Okey, untuk Ash. Ash ni orang cakap tempat ke-7. Dia sama macam I. Level-level dia macam I je. Ash ni. Dia nak juga kan? Dia tak nak kalah lah dia ni. Okay, yes. Yeah. Okey, macam okey, macam mana? Wow, semua sokong Shahzah Bey. Dia orang ni satu geng ni, satu geng. Confirm ni. Okey. Itulah dia mesti bayar. Lepas tu Shahzah ni macam, korang sebut je nama aku ni. Apa-apa korang sebut je nama aku, betul tak? Saya nak. You pun nak cakap Shahzah Bey kan? Lain lah. Lain sikit lah. Mana boleh semua sama. Sorry ya. Masalah okay. teknikal. Okay, honestly for me bukan sebab mau ikut-ikut yang lain tapi memang Shahzah Bey. Kamu yeah. sabar bah? Ya, yeah, saya orang sabar. Okay. Comel. Okay, so korang semua sokong Shahzah Bey lah ni. Alright, kita tengok siapa juara pada malam ni ya. Yes. Okay, good luck girls. To everyone. Alright, thank you so much. See ya guys, okay? Okay, jadi Zira. Ya, yes, saya. Kat sini, saya dah rasa dah, aura dia lain macam dah. Dah macam? Yes. Vibe dia tu lain macam. Vibe dia tu dah dekat dah, Zira. Jadi saya nak bersama dengan bekas pemenang. Dewi Remaja 2014-2015. Siapa lagi kalau bukan si cantik Raisha. Bergelar seorang Dewi pada umur 18 tahun. Tu muda lagi kan? Yes, 18 tahun dia dah tapau dengan orang lain. Tu sebab dia berfikiran sangat matang. Yes. Hello, hi Raisha. Hi Raisha. How are you? Good, thank you. How are you? I'm good. You look so pretty. Thank you so much. Okay, Raisha, Zira nak tanya sikit kan? Kalau Raisha... Even thinking about it, I feel so nervous. Even being here, like... Nak tengok final pun macam nervous, so yeah.
Fikir pun dah nervous tu je. Okay, so bagi Raisha untuk bagi tips kepada para finalist kita untuk bertanding kejap lagi. I ingat lagi waktu Raisha jawab soalan. Orang cakap apa? Kalau you bakal pemenang, apa you nak cakap dalam akhbar kan? Tapi you jawab tak ada fumble langsung. Dia jawab confident dia. Actually, dia dah get ready cover. So macam mana you buat benda tu? I just believe in myself, but most importantly kena be calm, yep. Kena tenang, tak boleh nervous and yeah. So the keyword is confident, yep. Je. Confident, calm and don't be nervous. Betul. Mm-hmm. Okay, Raisha, boleh tak cerita sikit style Raisha pada malam ni? Okay, baju Raisha cantik sangat. From Rizman Rizaini. Wow, patutlah. Makeup from Tia Zainal and hair from Asha Imran. So the theme is glamorous. So I'm trying to go for the look. I don't know. Alright, you look so pretty. Thank I'm so jealous kat sini. Rasa insecure so sangat. Raisha, apa sekarang ni? Job Raisha, okay. Nak share dengan? Alhamdulillah, going smooth. Still learning, still improving myself and all. Okay lah. Okay, Raisha. Thank you so much. Thank you. Terima kasih lagi. Thank you. Bye-bye. Okay, baiklah. Seterusnya. Okay. Siva, so macam mana Raisha tadi? Okay. Tak, I duduk sebelah dia pun dah macam dapat rasa aura dia tu lain lah. Tapi you pun boleh, Siva. Tak lah. I gurau je, you memang lah orang cakap you keluar awal semua, tapi you boleh. Betul ni? Betul ni? Kenapa you gelak? I'm telling you boleh, insyaAllah one day. You InsyaAllah. Pun dah berlaku dengan drama semua kan? Ya, Alhamdulillah. Orang cakap rezeki tu sikit-sikit. Yes. Asalkan ada, betul. InsyaAllah. Jadi, I pun doakan untuk you juga. Kita masih menunggu daripada pihak remaja siapakah selepas ni jeng yang akan kita. Okay. Tanpa dia tak ada malam ni. Betul. Zira, tak special malam ni, tak ada red carpet kita malam ni. Jadi kita nak bersama dengan rakan telekomunikasi dari remaja 2019 Red One. Yo. Jemei, how are you? Okay, so I just nak tanya. Seperti yang kita tahu, Red One telah menaja pertandingan Dewi Remaja buat kali kedua. Yeah. Boleh bagi tahu tak kenapa sampai nak taja buat kali kedua? You tengoklah bakat-bakat kita ada kan. So, Red One sebagai penaja, kita memang memupuk bakat-bakat baru di Malaysia kan. Tak kira lah, ni bidang entertainment, tapi kita juga ada sponsor young athletes. So, ini adalah benda yang kita bagi balik kepada masyarakat Malaysia. Betul. Yes. Jadi Cik, saya nak tanya, orang cakap sekarang ni telco dah banyak kat Malaysia. Jadi apa kelebihan Red One ni untuk kita pakai sama-sama? Apa yang saya dengar, Red One ni RM8 sebulan. Memang betul tu, RM8 mana murah ada? Murah sangat, terkejut kan? Tau. Kalau sekarang, dulu zaman sekolah tu dah beli dah tu. Ya, sekarang makan pun RM8 lebih daripada RM8 kan? Yes. Betul. Ni postpaid, bulan-bulan RM8 sahaja. Percaya ke tak? Tak. Ha. Yang paling best ni lah. Okay, yeah. I tahu you hutang banyak. PTPTN, marah semua. Excuse me eh. Mana ada, I tak hutang PTPTN, okay? Senama you mungkin dah blacklist. Tapi bila you pakai Red One, tak ada hal, babe. Betul? Blacklist pun kita ambil. So, don't worry. You ada hutang dengan telco lain, tak apa. Datang kat Red One, kita tak tengok tu semua. You boleh pakai kita punya line. So, tak ada problem eh? Blacklist tak ada apa problem. Pun tak ada problem eh? You ada masalah apa pun, you pakai Red One kerja settle. Dah lah, rangkaian 4G LTE terbaik. Okay, you cakap I je ni kenapa? Macam I blacklisted pula. You pakai Red One kan? Pakai daripada zaman I dengar tu, you pilih lagi? You tak lagi? Pakai. Sebab I call dia tak angkat tau. Tak ada line. So, thank you. Alright. Okay, thank you so much. Okay. See you around. See you. Alright, thank you. Okay, kita nak jemput someone special dalam Dewi Remaja ni. Okay. Cakap dia lah yang menentukan siapa yang akan menang, siapa yang akan tersingkir. So maknanya dia ada beban yang sangat berat lah malam ni. Yes. Nak tentukan juara ni bukan benda yang mudah tau. Yup. Orang cakap dia ni memang legend lah, orang cakap dalam industri Malaysia ni. Okay. Jadi kita nak menjemput Abang Yusri Abdul Halim. Dan juga Kak Syah Al Yahya. Okey, kita masih lagi menunggu jawapan daripada pihak remaja. Tak banyak pegang. Okey, maafkan saya. Nampaknya mereka belum bersedia, tapi tak apa. Kita akan meneruskan dengan top 20. Yes, top 20 Dewi Remaja 2019. Yep. Jadi persilakan. Yes.
Okay, actually Dewi Maja ni diorang bermula dengan top 20. Ya, yeah, betul. Memang setiap pencarian memang akan cari top 20 yes, dulu. Yes, and then pada hari tersebut diorang shortlistkan kepada 12. Ya, yeah, betul. Jadi diorang 8 Dewi yang orang cakap kurang betul lah. Tapi still Tapi diorang boleh guna title Dewi Remaja ya. Yes. Top 20 Dewi Remaja. Hello, hi. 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 Wow, korang semua cantik-cantik eh. Dia macam korang top 5. Wow, cantik gila lah. Orang cakap semua kat sini semua bawa-bawa. Tapi yang paling orang cakap menarik perhatian netizen. Dia suka mengundang ni. Tak, sebab dia lah peserta Dewi yang jatuh dekat atas stage 3 kali. Yeah, walaupun jatuh 3 kali tapi tetap cantik kat sini ha. Betul, tapi semangat dia tetap tak jatuh eh. Tetap yes. Kuat. Tu yang paling penting. Okay, any comment tak? Apa yang macam lepas yang bad ada yang good. Tapi kita ambilkan betul benda tu as a positive. Yes. Macam orang kata, oh you pergilah attend class apa semua ni. No. Sebab even Miss Universe pun baru-baru ni ada jatuh juga kan. So betul, kita tak betul. Boleh nak judge orang. Benda dah happen so happen. Yes. Jadi so, kita doakan Fazana tak jatuh lah malam ni. Insya-Allah. Because okay. Malam ni punya slot idea tau. Siapa yang start it? Tapi terus terang I bangga dengan you Fazana sekarang. Thank you. Even you dah orang cakap ada yang kecam, ada yang bagi positif tapi tetap semangat, tetap happy, tetap smile. Wow. Okay, so Zira nak tanya sikitlah. Korang punya style malam ni, korang pilih sendiri ke, sponsor ke atau mix and match ke macam mana? My outfit tonight was sponsored by Afri and IZQ Collection. Okay. Yeah. Sebab tema dia glamorous, so glamorous. I pick the black. Yeah, wow. I also prefer the black. So memang I nampak you glamour sekarang ni. Oh my god, thank you. ini yang malas ni. Ini orang kampung saya ni. Halah, kita kan gang. Aduh, hang cakap sikit apa utara hang buat? Alah, okay. Baju saya ni saya pilih sendiri. Ah. Saya just sewa saja. Ha, sewa. Tempat tu nama Glamour Famous. Glamour Famous? Patut glamour sangat okay, dia malam ni. Sewa ke? Hang buat apa? Yang penting hang jujur. Bagus. Aku betul. Suka cakap hang. Ha. Bagus, betul, betul. Itu yang paling penting. Siapa yang ada dinner ke apa boleh pi sewa dekat Glamour Famous tu. Ui. Saya dapat. Saya prosok. Saya prosok. Tak. Yang best dah, yang menarik perhatian orang cakap netizen-netizen ni, sebelum dia masuk Dewi, Azira, dia bekerja sebagai Grab. Ah betul. Oh. Saya ni hanya orang biasa-biasa saja. Lah kita semua pun biasa-biasa tapi, je. Tapi yes. Awak bukan biasa-biasa. Itu awak biasa yang luar biasa, cik. Okay, so nanti kita akan jumpa sebentar lagi, okay? So you girls enjoy tonight, okay? Jauh, saya nak tanya ni. Okay, apa you punya message dekat kawan-kawan you nak masuk final ni, dah masuk final? Yes. Oh, okay. Semua Nina tahu, semua yang potential memang semua tinggi-tinggi. Everyone deserve, all five macam very deserve to be there. So, Nina pun tak tahu siapa semua hebat-hebat. So, good luck to them. I'm excited for you and all the best. Yes. Nina ada tak favourite Nina yang Nina rasa boleh menang ke? Oh, tak ada. Semua favorite kita orang. Klise. Semua Dewi favorite kami. Okay, bye lah girls. Thank you so much. Bye bye. Elok-elok tu mesti jatuh lagi. Tak. Okay. Pasal nanti ya. Okay, jadi kita nak bersama dengan senior. Takutlah senior ni. Senior ni dia vibe dia memang orang cakap lain macam lah. Belum dengar senior pun dah menggigil ni. Okay, kita nak bersama siapa ni? Ziba. Kita nak bersama dengan Ramona. Ramona Zamza. Yo, Ramona. Tok dia dekat situ pun ada macam, cantiknya. Dia merupakan orang cakap top 5. Eh? Ya, betul. Dewi Remaja 2009-2010. Okay, Ramona. Zira nak tanya sikit lah kan. Masa Ramona on stage, kita confirm kita rasa macam nervous. Nak berhadapan dengan orang ramai kan? Lagi-lagi bila dalam pertandingan. So boleh tak Ramona bagi tips untuk para finalist top 5 kita nak bertanding kejap lagi? Okay, pasal stage fright tu I think it's quite normal pun yeah, sebenarnya. Betul. Cuma kalau nak fikir memang awal-awal memang akan sentiasa nervous. Tapi Ramona rasa dengan practice bila dah selalu go on stage, lama-lama dia akan makin rasa biasa.
Second, tips. Hai, Ramona pun tak pasti. Ramona rasa after some time, Ramona dah macam jadi get used to it. Yes. Tapi tips yang Ramona rasa mungkin boleh dipakai adalah, imagine tak ada orang. Oh, imagine tak ada orang? Ha, imagine tak ada orang. Macam sekarang memang tak rasa apa lah kan. Tapi memang Ramona pun tak pandang siapa-siapa macam memang. Just pandang, orang cakap pandang one point je. Oh yeah. Tak, Ramona tak pandang one point. Ramona memang fokus Ramona tak dengan pandang banyak benda sebab dah ada yang elok depan mata. Of course. Dekat dah. Okay Ramona, kalau kita tengok Ramona punya dress cantik kan, rambut Vogue gitu. So boleh tak cerita sikit? Daripada mana style? Okay, Ramona malam ni menggayakan busana daripada Kosri. Thank you Abang Putra for your lovely dress. Wow. Oh, dan sebelum nanti dulu tak habis lagi baru seorang. Okay, atas kerjasama ini. Orang yang sangat ramai sebenarnya. Okay, taklah ramai sangat, tiga orang je. So hairstylist Ramona daripada Hilmi, MUA hairstylist. Dan makeup Ramona daripada Afir Kuala Lumpur. Tanpa mereka bertiga tak jadi. Yes. Tak jadilah Ramona. Memang perfect. So, perfect sangat-sangat Ramona. Okay. Perfect from head to toe. Okay Ramona. Thank you so much. Thank you. Thank you guys. See you again. Bye-bye. Okay, Safwan. Wow. Okay, baiklah. Sekarang kita nak. Okay, macam tadi. Kita jemput senior Dewi Remaja I. Yes. Okay, sekarang ni I nak jemput super senior Dewi Remaja I. Super senior? Ya, yeah, super senior. Oh my god. Ha, lagi senior tau. Memang I rasa macam kecil gila tau kat sini. Okay, so kita persilakan Pushpa Narayan. Yes. Hai. Wow, jelah cahaya. Wow, dia rasa macam dekat Hindustan lah. Macam cerita Hindustan dah. Hello, hi, Pushpa. How are you? Wow. Fine, thank you. Oh, careful. Okay Pushpa, boleh tak Zira macam nak tanyalah sebab Pushpa ni daripada zaman yang agak senior. So apa perbezaan Dewi Remaja sekarang dengan Dewi Remaja zaman senior dulu? Yup. Okay. Kalau tahu tahun saya 2002-2003. Betul. Masa Anak Hita Bakar Wali menang, round number 2. Yep. Tapi memang totally different final sekarang. Memang. I mean like dari segi pemilihan. Dulu kalau apa kita tahu, kita akan keluar dalam Cover Magazine. Yeah. Every month kita ada satu 20 peserta akan hantar. Yep. And then top 3 they will choose. And then only like do have a photo shoot. Then kita akan tahu macam surprise siapa akan keluar dalam Cover. So every year I'm coming for the finals. You coming to the last year also you coming? Yeah. So I nampak kat sini you want support lah Dewi ni eh. Yeah. Yeah. So memang different but last time is not on TV because now like reality show is on TV, right? So that's why that's the difference. Okay, thank you so much. Pushpa. Okay, thank you. Pushpa, thank you so much. Okay. Yeah, thank you. Thank you. Careful. Okey, saya ulang Zira yang yes, macam saya cakap tadi. Big One ni, harga dia berapa ringgit tadi saya cakap? RM8. Wow, RM8 untuk sebulan. Bukan satu hari, sebulan. Bukan seminggu, sebulan. Ya, betul. Sebulan, bukan sehari. Kalau kita biasa nak aktif internet, sehari dah berapa ringgit dah. Mungkin orang akan fikir, oh RM8, mesti line slow. Big One mesti. Come on. It's Rate One, 4G LTE. 4G LTE terbaik, guys. Betul. So, siapa yang belum bertukar kepada Rate One, bolehlah tukar cepat-cepat. Kita sama-sama kita ramai-ramai tukar ke Rate One. Ya, korang takkan menyesal. Yep. Sebab macam yang cakap tadi, kita orang cakap kalau lagi dah blacklist pun masih lagi diterima. Kan? Jadi sekarang ni kita nak menjemput. Ini merupakan kawan saya. Kawan nak buat jajab? Kawan? Yeah. Kenapa kawan Orang cakap finalist Hero Remaja 2017. Ya, kita naik Johan. Farhan Asfi. Hai. Okay, tapi kejap saya tak tahu pun Safwan ni finalist Hero Remaja. Saya pun Hero Remaja. Oh, ya ke? Ha. Ya ke saya tak pernah nampak pun. Saya, sebab malam final tu tersingkir. Okay, hai. Apa khabar? Hai, Alhamdulillah sihat. Okay, so you datang sini sebenarnya nak datang support ke nak datang cari jodoh? Okay, so basically Fanata nak support dekat semua finalist Dewi Remaja 2019. Waktu batch saya ni, Farhan jawab soalan, chill babe, relax je babe, tenang. Cool je. Cool. So waktu dapat nombor 2. Wow. Jadi apa tips Farhan untuk Dewi-Dewi kita ni?
Okay, untuk tips final untuk finalist Dewi Remaja semua, just jadi diri sendiri and then jangan gugup untuk live. And then banyakkan berdoa lah sebelum menjawab soalan-soalan yang diberikan oleh juri. Betul, so barulah kita boleh bertenang di atas pentas, betul. Okay, Pak Adi pandai menari, tau, time stage tu, time final tu dia menari sikit. Menari? Kejap sikit macam dia menari. Cepatlah, sikit-sikit je. Kita bagi sikit je. Belanjalah sikit. 3 second je, 3 second. Okay, 1, 2, 3. Okay, thank you, Pak Adi. Thank you, see you. Nampak tak? Dia buat macam tu. Cuba you buat tengok macam tadi. Ya, I tak reti lah. I tak reti nak menari. Alalah. Aduh. Saja patut tak tadi. Masuk final. Tak pernah menari. Sekejap, you masuk final ke? Tak, tak. Amboi, dia kalau mengatur orang sedap sangat ni. Okay. Jadi kita nak bersama dengan orang cakap Dewi kita. Ya, Dewi remaja kita. Yup, kita nak bersama dengan Natva. Ya, dipersilakan. Yes. Oh, tengok dia kurusnya. Ini orang cakap supermodel. Itulah. Power lah. Tok dia jalan pun confident je. Yup. Hello, hi. Hai korang. Cantiknya, handsome-nya. Dia pun lagi cantik, lagi meletup, okay? Oh, thank you. I suka dekat you sebab you orang pertama cakap handsome malam ni. Ya, yeah, you sentiasa handsome. Aduh, kenapa you bercakap dia handsome? Sekejap kita kembang lah. Okay, Natah, kita tahu Natah sekarang ni tengah busy dengan orang cakap thank you, Captain. Yeah, saya. Berlaku bersama Haris Anwar. Yeah, saya. So, macam mana Natah? Okay. Okeylah, bukan dengan Haris Anwar je, Natra pun berlakon dengan Mawar Rashid, dia sebagai heroine. So, Dewi dengan hero ada dalam tu. Wow, nampak tak? Dewi dengan hero ni, orang cakap title dia bukan biasa-biasa tau. So, Natra, boleh buat sikit posing maut tak dekat depan kamera? Posing maut? Sikit je. Sebab kita tahu, Natra ni orang cakap bab-bab model ni dulu, termin Dewi, makanan dia lah. Semua. Ya, tengoklah badan dia. And pandai tengok macam mana. Mestilah pandai catwalk, pandai posing. Kalau kita ni macam kayu je kat sini. Tak ada, biasa je lah. So, Natha, you memang layan tak Dewi Remaja tahun ni daripada awal? Natha tengok. And semua best-best. Yep. Korang good luck. Buat yang terbaik. Yep. Sebab korang dah sampai final. Kalau menang, belakang cerita. Okay? Kalau menang, belakang cerita. Yang penting, enjoy night. Yes, yes. 100%. Yes, yeah. Betul. Macam Natha dulu, malam final tu, nervous tak? Macam mana? Natha nervous, tapi kita kena ni lah. Fight lah. Fight, Alright, so good luck korang. Okay, thank you. Okay, thank you, Natra. Good luck for your bigger mama, okay? Bye-bye. Okay. Ini yang saya tak sabar ni, Zira. Apa yang tak sabar sangat tu? Sebab tahun ni dia ada satu award special. Award special? Ya. Yeah. Award apa tu? You tak tahu ke? Red Hot Dewi. Red One Red Hot Dewi? Yes! Wow. So, siapakah Dewi yang bertuah tu? Jadi sekali lagi kita nak menjemput Encik Jimmy untuk naik ke atas pentas. Dipersilakan Encik Jimmy. Ayok. Yes. Hello, once again. Hi. Khabar balik pula kat sini. Khabar balik pula. Okay. Mana Red Hot Dewi kita? Betul lah. Saya ke? Adakah kriteria Red Hot Dewi tu macam saya? Ada orang vote you tak? Tak ada. Alah. Sebab last year tak ada. Mega Hot Dewi tak ada kan. Pun. Tak ada siapa nak vote. Jadi, Cik, apa kriteria yang perlu ada untuk bergelar seorang Mega Hot Dewi ni? Kriteria yang utamanya, dia passion tu mesti ada lah. 100%. Yep. And then, kekuatan minda. Yes. Idea-idea yang bernas. Yes. Of course lah. So, 100% dia kena ada tu hadiah. Okay, baiklah, sebelum kita nak umumkan peserta yang menang Red Hot Dewi ni, okay, I nak tanya, so far macam kita tengok untuk episod kelima bersama Red One. So far diorang punya prestasi macam mana? Memang bagus. Kalau you tengok episod lima tu kan, diorang buat TVC untuk kita. Idea-idea. Kelab. Tak orang cakap. Ya, memang. Ya Allah, tolong lah. Hadiah dia bukan biasa-biasa, Zira. Tengok tak? Saya tengok. I nak tengok. Hadiah dia, kalau I dapat, I terus buat balik. Saya tak kisah kalau menang ke kalah ke sini, saya tak kisah. Yang penting menang ni. Boleh? Boleh tunjuk. Okey, tunjuk. Hadiah yang akan menang malam ni untuk bergelar Red One Red Hot Dewi. Jangan jatuh Apa tu? Oh my god. Apa tu? Apple Watch Series 5. Apple Watch Series 5, guys. Itulah, ni
Kalau ni menang ni tak champion tak apa. Ni harga dapat ni lagi 3000 ke 4000 ni. Betullah. Ya Allah. Aduh. Tak nampak Itubus. So siapakah Dewi yang bertuah ni? Siapa yang bertuah? Boleh tak I bawa balik ni? You Dewi juga. Okay, jadi pemenang. Orang tak ada ke? Pemenang untuk Red One Red Hot Dewi jatuh kepada Shamira. Tahniah Shamira. Wow. Hey, hebat. Oh, dia macam final. Tahu ke? Dah masuk final. Dapat pula. Adiah, special. Ya, yeah, dapat. Dia yeah. Macam dah tahu dah dia menang dengan pakai baju striking macam tu. Congratulations. Ah. Okay, satu gambar. Okay, Amira, kalau I lah, itu sebuka, I pakai dan final. Kan? Tunjuk eh, aku menang lah. Aku lah, Red Hot Dewi. Amira, I'm so humble for this. Thank you so much. And kejayaan ni bukan Mira seorang sebab supporters yang banyak sebenarnya, repost, my friends and all. Thank you so much korang ni untuk kita. Hi, thank you. And I wish you all the best. And you memang dah terbaik. So, I tak sabar. Thank you. Alright, good luck untuk malam ni eh. Okay, good luck untuk malam ni. Thank you. Okay, thank you. Thank you, nice okay, you Jojo May. Yep. Nanti so jumpa malam kan kejap lagi. Bila-bila pun I sanggup jumpa you. Nak Apple Watch. Okay. Thank you. Jojo May ajak you je makan eh? Ya. Yeah. Sebab you tak penting someone. Astaghfirullahaladzim. You tak penting. You tak ada tak apa tau. Dia ajak you makan depan I tu. Ya, yeah, tu lah. Lagi orang cakap hati-hati jemputan kita, tapi cukuplah sekadar malam ini. Okey Safwan, nampaknya kita dah sampai ke penghujung acara Red Carpet kita malam ni. Terima kasih kepada selebriti, alumni dari remaja, juri tetap kita dan tentunya rakan telekomunikasi sekejap. Kita. Kita asyik tanya orang, saya nak tanya awak juga. Ya. Yeah. You rasa siapa menang? Ha? You rasa siapa menang? Macam bagi I, semua pun dah cukup menang dah jadi top 5 tu sebab I tak dapat berjaya untuk berada di pentas final. Yep. So bagi I kalau dah dapat jadi top 5 ni dah cukup. Orang cakap satu benda yang yes. Orang cakap kita kena bersyukur lah kan. So, benda tu bagi I pesanan untuk diorang, I just nak cakap just be yourself sebab yes, I sebenarnya sedih juga sebab actually I host digital. I bersama dengan diorang daripada minggu pertama uji bakat lagi. So I wish you guys all the best. Just enjoy the night. Okay, so apa pun. Sekian sahaja daripada kami, saya Safwan Azli. Dan saya Zira Azizi. Jangan lupa untuk saksikan Dewi Remaja Pentas Final pada malam ini. Di Astoria dan Ria HD. Yeah. Yeah. Jangan lupa. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.